on. On yuk. On Ji. Oh, come on. Dah double strike dua. On. On. Wei, tomo on eh. On. On guys. Ora! Mantap guys. Ora! Ora! Oi, te kontra no ba. Oh. On, on. Depan lu tengok apa cerita kat depan tu buat benda tau. Tolong kat depan. Aduh. Tolong jadi awak-awak. Eh, mana boh? Dia mau buat benda ni boh. Lambat ni boh. Apa layan-layan? Oi, team power dengan Stella ni tak naik-naik ni. Double digit lah, double digit lah. Duh, yai. Ek sana, ek sini. Ek depan, ek belakang. Ora! Baru ora. Boleh, penuh balik. Come on, come on. Pecah rekod, pecah rekod. Sebelah 12, sebelah 12. 13. Rekod 13. Kasih 14 lah. Naik, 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 naik. Bancu, bancu. Oh, naik dah, naik dah, naik dah. Naik dah yang tu. Yang ni tak nak naik ni lah. Tali berapa pound, bang? 20. 20? Sayang je lah. Mantap. Masalahnya aku tak boleh pound langsung. Tanya, tanya, kemana? Kemana? Itu pak. Ah, dia nak tuan dia bujuk. Kejam dekong ni. Berapa pagi dia dah payung kan ni. Dia nak pecah rekod bot dia ni. 13 tak 14, 15 ni. So ni. Belakang on ke? Belakang on. Dia di mana-mana. Uish. Tak berhenti tu. Tak, ni serius. Yang ni memang besar ni. Ni kalau macam ni tak ada main-main dia. Tak boleh pump langsung. So ni. Stella tu. Tak boleh pump. Tali keluar je. Tunggu dia penat je lah. Oh, dia shoot lagi. Tak, tekong, tekong hanya pump. Tak pun. Dia keluar. Belakang on ke? Ha, on. Belakang putus. Ya, masa gear ke depan dia. Haa. Ini besar ni. Kalau... kalau boot dah tunda... Ini bot dah tunda, cerita dia besar. Kejap, kejap, kita bagi laluan kat depan lah. Kat depan lah ni. Double digit ni. Double digit ni guys. Tunda guys. Tunda ni. Ah, gulung, gulung. Bot ikut ikan bos. Naiklah, naiklah, double digit, double digit. Kasau ni. Come on, come on, come on, come on, come on. Dah tak larat dah ni. Tengah jam guys, tengah jam. Naik guys. Stella guys. Hey. Come on, come on, come on. Banyak lagi tali tu kalau ikutkan tu. Hmm, tali banyak lagi tu. Salah dia tak nak kita naik. Kepik. Ya, dia biru lah. Kita tengok biru ni bergerak tak tali ni biru. Marking tali mata kala. Mana kan hilang dah. Benam dah. Hmm, terbenam dah. Tak ada dah keluar balik biru. Dah, naik, naik. Sudah naik. Haa, andik, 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 andik. Andik. Tak naik. Tak naik. Oh, tak naik. Dia pergi, dia pergi. Aku tak boleh farm dia. Dia tak nak naik. Buat dah ni. Farm dia kau. Kau. Kau dah sik. Kau jangan. Member dah farm. Orang target effect dah berdiri. Kau kan dah sik. Kau dah sik tu.
Entah. Last malam bahan lagi sikit yang oh, dah. Tu size 1000 ini size. Stella bo. Stella wei. Nampak sangat player. Wei. Tali 20 pound. Kau berani main sini ah? Sini aku cakap. Kanan tu aku buat. Boleh tu kau. Tempat lagi tu kau. Kau jangan. Oh, dia lagi lagi. Tak, dia tak boleh pump. Bukan dia lagi. Kita dia pump dekat. Dia tak datang ni. Oh, pari kau. Aku nak tak drag. Tak boleh ni, wey. Gerong. Gerong ke? Gerong ke? Bukan pari kot. Tu lah tu. Tak ada pari lah. Tapi dia shoot tu. Tak, dia tak shoot. Oh, dia tak shoot eh? Ni tali keluar sebab aku pump. Kita nak naik. Kali ni yang nampak? Haa. Haa? Gerong belang lah. Cara lain oh. Oh lain lah. Tengok-tengok boron. Aduh. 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 Dia tarik lagi oh. Hmm. Boleh Ji? Acik ada belakang. Acik. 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 Oh acik. Eh back up sorang. Back up sorang. Emma dah penat ni. ID dia. ID. By dia. Kancor. Semua pun tak tahu. ID lain pula ni. Ini tengok joki nombor 2. Hello je. Kita nak confirm dia tak nak ni. Taklah ada. Boleh boleh. Betul berada. Ini macam main GT je ni. Tukar tukar. Gerung. Ya. Yeah. Tak ubah lagi warna teorin ni kali. Tarik pergi dah. Dia membenam. Tak apa lagi. Tak rasa. Ha. Tibuk dia. Dah empat orang lah ni tukar. Dia geleng. Rasa ikan. Dia geleng. Ha? Kau tangkut. Ikan, dia geleng. Tangkut ke? Tangkut ni. Ikan tadi minggu. Masalah, kena pun dia tak lari. Aduh. Scam, kena scam. Misteri Nusantara. Kali ni kena kejar je. Ikut je. Masalahnya makan le. Power Ayub. Semua belah sana. Oh, saya ingin lagi. Ui, banyak ah. Tu, sanggup. Oh, drop eh. Kena gigit. Kena potong. On. Jangan. Lauk. Acik on ah. On. Yeah. Alah lucut. Aduh. Melucut pula dah. Alah lucut. Ada cik, sorry cik. Ya. Yeah. Ya? Yeah. Ya. Okay, okay. Sorry cik, sangkut kau sini. Aku kena kau kena. Ish, on. Manis-manis bo. Manis-manis. Rumong. On. Side. Oh. Fish on.
Ui, grouping-grouping. Alah, lucut. Aduh, ada dah. Oh, dia grouping, dia grouping. Alhamdulillah. Pakcik. Eh! Okay. Sorry. Okay. Ah, jap, jap, jap. Macam-macam ada. Pergi gua nak ketik kacang dulu. On. Dia ada. Apa dia, apa dia, apa dia? Alah, lucut. Aduh. Aduh. Ha? Tengok bok, tengok bok. Ah, ni. Apollo. Weh, barah, barah kuda. Kacang-kacang. Kacang. Kacang bantai Apollos. Tu. Weh, nak buka dia. Hui. Ya, ya. Ya, nah, ya, dah bye. Okey. Aduh, mantap, Pak Abu. Masih good. Orang not. Tak kisah apa-apa pun kita terima je. Yeah. Weh, jauh pergi tu. Eh, jauh pergi tu, cik. Geleng-geleng tu. Cik, tak boleh kau. Tak boleh. Tadi kau berapa? 20. 20. Takkan gugur kot. Kau tak kerti. Oi, ini cara dia. Tekong pergi kejar. Tekong pergi kejar. Aduh, ayo lah. What is that? Girilah, girilah. Tinggiri. Tinggiri tua sekali. Ada lagi? Haa, ada lagi. Jauh lagi. Lek, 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 lek. Ni tengok gerung tak? Dah nampak kala, kala, kala. Mana? Oh, panjang-panjang, panjang-panjang. Panjang-panjang. Asyik gigi ni. Panjang-panjang, panjang-panjang. Tu tu tu. Eh. Banyak ah. Tu benda tu. Tu benda. Tali ke apa tu? Tali ni aja. Alamak tu. Alah. Tali kat tu kok. Putus. Benda tali eh. Oh, batuk pun. Oh, dia masuk bawah tu katnya. Aduh, cik. Aduh, ha, tak apa lah. Tak ada rezeki. Serius lah? Ya.
Ini bukan tempatnya. Tak mana.